Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda bersama saya Ikhwan untuk satu lagi ulasan EV di Amans. Hari ini kita ada Volvo EX30 Ultra Twin Performance. Jadi first kali tak sah kalau Volvo tak guna lampu Thor. Ha, lagi lampu Thor hammer. Tapi yang ni bukanlah macam Volvo EX90. Volvo EX90 dia boleh buka. Yang ni tak boleh buka lah. Tapi still bergaya. Kalau katakanlah anda bagi signal, ha, yang ni lah warna oranye dia. Kemudian atas bawah ni ada projector light dia dan of course ada auto high beam dari luaran Bezanya dengan versi-versi lain Sama saja. Sama saja maksud Rim dia Ada tiga versi Semua rim dia sama je Ok Dan dia uh, menggunakan tayar Goodyear Efficient Grip Performance SUV Tayar 245 45R 19 So rim 19 inci lah Cakap pasal EV Kita kena cakap pasal charging Dan pasal bateri Jadi bateri dia 69 kWh Dan ini uh, versi Ultra Twin Performance Jadi yang uh, bateri rasa saya sama je semua Cuma dia yang ni dia pacuan depan dan belakang lah Untuk AC 11kW dan untuk DC adalah 175kW Jadi untuk DC 175kW anda boleh mengecas 10 ke 80% kurang daripada 30 minit versi Ultra Team Performance ni walaupun bateri dia 69kWh Dia hanya boleh pergi sejauh 450km WLTP okay, Jadi kita buka ruang belakang dan ini adalah ruang soran sebesar 318 liter apabila seat dilipat kita akan dapat ruang sebesar 718 liter Mungkin dari segi nombor dengar macam kecil Tapi kat sini ada gambar rajah Jadi will it fit ha, Boleh muat stroller, boleh buat luggage ha, Ni luggage yang besar, luggage yang kecil Dan kalau kita lihat kat bawah ni Yang ni adalah uh, false floor So kita boleh keluarkan dan kita boleh lipat ke dalam Tapi saya tengah tak nak lipat ke dalam Sebab kat sini ada banyak benda yang saya dapat jugalah uh, Untuk makluman um, Yang ni Yang saya dapat dengan kereta ni adalah Ni type... Oh, T-pin, plug Dan type 2 cable Ni rasanya maybe emergency kit lah yang tire kit Ah, Yang ni yang menarik Volvo EX30 ni Bumbung dia lut cahaya Dia sunroof Tapi sunroof dia tak ada cover Jadi ini ada cover dia lah Cover yang lipat Tapi saya simpan dalam ni sebab saya nak sunning Jadi kita ada uh, key card dan kita ada kunci jadi kunci ni kalau anda boleh dia boleh auto walk in apa walk out dia akan lock tapi kalau card katakanlah anda guna card anda boleh ni ah. Ha, ni tadi kita tak kunci saya boleh kunci. Tapi lebih dari itu sebenarnya anda juga bila anda dah ada aplikasi Volvo EX30 anda boleh mengaktifkan guna Apple Wallet. Jadi kalau Apple Wallet anda boleh tambah digital key. Jadi saya boleh unlock juga kereta ni menggunakan Apple Watch dan juga Apple iPhone. Dan sebelum saya masuk, sebelum saya masuk kita boleh tengok sikit lah. Kita menghargai kecantikan cermin dia oh, Tengok cermin dia almost frameless Cermin ni akan otomatik sedikit malap bila malam So anda pun tak silau Sama jugalah dengan cermin pandang belakang Kalau kita lihat kat sini, ini adalah kokpit pemanduan Mungkin saya boleh explain sikit uh, dari, Kita boleh nampak pintu, engsel pintu yang sedap memegang bergaya tapi kat sini tak boleh nak muat nak, Tak boleh nak muat cawan So kalau macam katakanlah kita letak pun Saya letak folder je Tengok saya letak file ni je Dan tiada sebarang switch kat sini Jadi switch kat sini um, Ya yeah, memang tak ada Kalau nak buka tingkap kena buka kat tengah Tapi kalau nak tengok macam kita buka tingkap Jom kita masuk dalam Tapi sebelum tu sebelum tu sebelum tu So ada label EX30 Ni Harley Equan dia Dan kalau kita tengok Kalau kita nak appreciate Design dia ha, Ini adalah switch untuk tempat duduk dan anda boleh tolak anda boleh tekan untuk apa menukar lambar support kalau macam anda nak adjust belakang anda nak lagi support ke tak anda boleh tekan dan dia akan boleh adjust tapi dan dia boleh duduk pusing tak itu dia dan ni depan jadi dia agak multi way lah dia 6 arah dan tekan boleh adjust lambar support jadi jom kita masuk dalam Hari pun dah panas Ok ini adalah uh, ruang dalaman Kopi pemanduan Yang Terlalu simplistik Bila sebut terlalu simplistik Dia tak ada apa? Tak ada papan instrument cluster Dan tak ada HUD pun Kita hanya bergantung sepenuhnya pada paparan ini Paparan bersaiz 13 inci Jika saya tak salah Um, dan di bahagian atas kita akan nampak Melihat segala benda segala benda berkenaan kereta ni lah dia tengah parking, tengah nak gear reverse ke parking drive berapa range kilometer dan berapa belakang tinggal dan bila kereta ni digerakkan kita akan nampak um, dia punya sistem dia, sistem pilot assist dan bukan pilot assist je lah maksudnya keadaan dia dah, apa, tengah memandu kita nampak lah kereta lain tengah nak menyelek ke apa semua kalau tekan ni akan ada status kereta dan menu dia agak simplistik lah jadi yang um, kita ni pasal LCD. Jadi apa benda semua yang anda nak set up kena kat sini lah. Dan anda nak buka glove box pun kena tekan kat sini lah. Uh, tekan. Itu dia. Inilah glove box dia. Kemudian um, kita tekan kita tekan home. Ah uh, ini adalah paparan dia lah. Boleh kata dia terbahagi kepada tiga part lah. Part kereta, part informasi dan bawah ni part yang banyak butang konsol lah ni adalah dia punya suar pandu ni kita boleh pilih lah kita boleh pilih sama ada kita nak pakai limiter ataupun suar pandu di bahagian kanan adalah lebih kepada audio lah next audio next song ataupun ditingkatkan audio dan anda juga boleh mengaktifkan suar pandu dengan cara kalau dah drive tarik je ke bawah dan dia akan aktifkan lah jadi itu tadi saya kata kita nak buka tutup tingkap kita kata tekan yang ni lah Switch dia kat tengah Ni macam kereta dulu, dulu Dan Inilah dia tempat menyimpan cawan Ataupun air ataupun macam-macam Tapi kalau katakanlah kita tak nak guna yang Tempat letak sengga cawan ni Kita boleh tolak macam tu je Kita boleh tolak macam tu dan letakkan something lah Oh ni kad parking Nasib baik jumpa Okay Dan ah dia boleh Dua, dua, dua peringkat lah So tap Kemudian ah, Letak cawan sini so kat sebelah ni saya letak saya punya phone dan phone ni wireless charging belas ni adalah wireless charging so ni wireless charging dan ni saya boleh letakkan smart tag ha, ni kunci dia dan kalau kat sini kalau katakanlah anda nak letak beg tangan ke saya dah test nak letak saya test letak nasi kandar pun boleh letak tapi dalam ni ada USB-C ada dua itulah ya USB-C kita dah benda ni kita dah ada tray ni jadi benda ni tak boleh dibuka benda ni just letak tangan je dan ha, kita boleh tengok pada bahagian tempat duduk dia sebenarnya sangat selesa bucket dan walaupun dia menggunakan fabric dan saya tak rasa ni kulit cuma untuk harga ni satu benda yang kita kurang lah ataupun kalau saya personalnya nak adalah seat ventilation sebab kita dengar panas ni pun dah tengah panas ni sebab ni siang kita mungkin susah nak nampak kita ada ambience sebenarnya So kita boleh nampak lampu Kalau macam sekarang ni saya buat Northern Light Nordic Twilight Tapi um, lampu tu akan diubah Saya rasa Nordic Twilight ni nampak Cumanya kalau nak komplain Yang ni masa saya mula dapat saya ingat macam Ui benda ni berlampu tapi tak Ini bukan berlampu eh Ini just kosong Ok ini adalah ruang belakang Yang terdapat pada Volvo EX30 Dan um, saya tutup pintu kalau ikut ketinggian untuk saya agak selesa Tapi saya rasa kalau katakan orang yang lagi tinggi dari saya mungkin dia dah Mula mencecah dan kalau katakanlah uh, um, Ia dipasang dengan Apa bumbung uh, Bukan bumbung apa Sunshade yang diberikan Mungkin boleh sentuh lah kot Tapi untuk saya saya rasa selesa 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 uh, Tegak sikit kot rasa tegak sikit Rasa posture tegak sikit Di seat belakang pemandu Tempat dua belakang pemandu tiada sebarang ruang storan dan tiada juga sebarang um, penyaman udara. Tiada sebarang penyaman udara untuk belakang tapi mungkin dia, dia depan tu dia kena blow ke belakang lah. Dan ini adalah untuk switch tingkap tapi saya tengah tak boleh buka sebab saya rasa saya ada set kat situ tak boleh buka. Ini adalah tray. Tray storan. Dan tengok macam mana tak? Ada mousse. Tapi untuk orang belakang nampak gayanya tak ada tempat nak letak air. Sebab kalau katakanlah kita nak ikut daripada, daripada bentuk macam ni. Um, saya tak rasa dia sesuai untuk letak air. Ya kalau letak air macam ni tumpah lah. Orang break tumpah. Tapi kalau kalau kena cari something lah. Kena cari something untuk untuk letak air. Dan kita punya floor pun rata. Rasa ok saya, saya test duduk tengah harap kan? Kalau lima orang mungkin agak memaksalah lah nampak gayanya dan um, jika anda lihat di bahagian pintu ni kita dapat lihat lah kemasan dia macam apa kalau lantai jubin ada corak-corak ni tapi ni bahan sustainable lah plastik lah dan kat sini ada ruang tapi saya tak tahu ni boleh letak apa bila saya duduk macam ni saya tak rasa macam saya bersandar menunjuk saya rasa tengah-tengah duduk tegak untuk suspension saya rasa dia lebih ke arah firm dia tak adalah macam karakteristik uh, karakter -karakter yang yang China lah Ya apa kalau macam kereta China dia macam membuai ataupun lembut lah lembut. Ha, lembut yang ni lebih kepada stiff dan firm tapi tak adalah keras sangat. Saya rasa kalau macam oh kalau macam mini tu lagi keras. Dia terlalu simplistik dari segi kita kalau katakanlah kita nak adjust dia dia tak ada ni tau dia tak ada apa nama tu dia tak ada adjust mode. Okey yang saya bawa ni adalah Ultra Twin Performance. Jadi dia ada dia hanya ada ni Kalau kita kan kita pergi setting hmm, Dekat driving Okay ni pilot assist And then um, Kat bawah ni Performance all wheel drive Jadi performance all wheel drive ni Ini saja. Kalau katakanlah Dia tak ada Mode comfort ke Mode eco ke Mode snow ke Mode off road ke uh, Benda tu semua tak ada Atau mungkin dalam kamus Volvo Benda tu semua tak perlu Mungkin hanya perlu Kalau anda nak go performance Ataupun anda nak bawa macam biasa Atau anda nak bawa one pedal drive Dan bercakap pasal region Saya sekarang tengah bawa um, Yang default punya lah Okay Kat sini uh, uh, Ni mungkin satu isu lah Macam saya Mata kat sini So saya kadang-kadang Terpaksa mengalihkan pandangan lah Tapi kita bawa macam ni Macam kita glancing pun Kita mungkin akan Hilang sedikit uh, Apa Tumpuan Jadi Yang um, Tu lah kalau Kalau dia ada HUD kat sini Lagi better sama ada Dia keluar Ataupun dia pancarkan Lagi better Berbanding kalau nak letak sini lah. Tapi Itu saya macam mana nak tengok region dia Kat sini Nampak tak ada peti ni ha, Ni ada region lah Tapi Nampak tak Dia bertambah ha, Ni baru One pedal drive Tapi kalau katakanlah Situasi yang sama Saya off one pedal drive ha, Ni kita Tengok halus je lah Up sikit Laju sikit Lepas Haa oh, ada lah sikit Tapi bila kita tekan break ah, Then dia Punya region bar tu akan bertambah lah Jadi mungkin dia Dia region Bukannya sekadar daripada dia Menukar balik kepada fungsi dynamo Tapi bila tekan break Dan dia akan nampak lah region dia lagi banyak masuk Okay Jadi kita balik Pergi kat home balik Dan kalau dia bersegi Saya suka Saya suka paparan antara muka yang dikuasakan oleh Google Assistant kenapa? sebab katakanlah kat sini kan ada alamat-alamat yang kita nak pergi makan ke apa semua satu dia akan cakap lah bateri yang akan tinggal kalau masa tu saya kat rumah atau kat ofis dia akan bagi tahu uh, arrival and on return so maksudnya macam kalau saya kat rumah oh saya pergi ke sana mungkin saya guna 6% saya patah balik pun guna 6% dia akan beritahu siap-siap kalau anda pergi sana dan patah balik bateri anda tinggal berapa jadi mungkin um, itu benda yang saya tak nampak atau mungkin setakat ni tak review kereta banyak lagi lah kot uh, dekat sistem yang lain lah. sebab sistem yang lain memang ada je apa range prediction oh, sampai sana betting kau apa tapi dia tak cakap on return so macam kalau kita kat, katalah kita kat rumah sekarang ni kita mungkin ada betting dalam 30% kita tengok eh hey, aku nak pergi pasar pasar apa pasar pagi ni guna 3% balik pun 3% okey lah chill lah tak payah charge lagi kat rumah kan uh, so bila kita akan dan kita akan nampak warna hijau jadi kat sini pun warna hijau lah di uh, Saya boleh adjust Kelajuan dia Oh nampak nampak betapa kompleksnya jalan-jalan kita Dan radar dia sedang berfungsi Ini adalah kenderaan yang selamat So kat sini lah kita boleh adjust dia punya distance Sebab kadang-kadang kita boleh adjust distance kat sini Tapi itulah Kita ini juga terdapat sistem pemantau pemandu Dan saya suka sebab dia tak agresif dia akan ada bunyi bukan bunyi dia akan ada claw pop up kat sini tapi mungkin saya rasa dia tak agresif sebab dia pun bagi warning kat sini dan saya dah cakap tadi dia macam kita punya line of sight tu tak kena kita punya tumpuan tu se, apa, ke depan jadi bila dia nampak sana kita macam nak kena alihkan so kita mungkin sama ada kita glance sekejap dan kita tak baca lah so kat sini letaknya sistem pemanduan pemantau pemandu ni dari segi rupa mungkin lebih kurang macam saya rasa, adalah rasa sebab dia macam smart dan untuk maklumanlah Gili uh, Gili pun on Volvo. Jadi mungkin ada benda yang interchangeable dan jika saya tak salah dia menggunakan platform yang sama iaitu SEA lah, Sustainable Electric Architecture. Dan ya boleh kata kereta ni adik beradik, adik beradik dengan Smart dan mungkin tak jauh jugalah adik beradiknya dengan Proton eMas lah. Tapi dari segi tuning dari segi pemanduan dari segi software dari segi apa saja semua memang rasa Volvo hari ini saya akan membawa kereta ni Volvo EX30 dari Bukit Jalil ni awam besar lah awam besar Bukit Jalil ke IKEA Batu Kawan so kat sini saya ada tadi type-type lah jadi yang sekarang bateri 2% jarak 360km kita yang ni ah, ni rumah lah tapi oh ni saya rasa saya akan reset kejap lagi saya reset tapi first kali Oh tadi 1% ni lah jadi 3% So saya akan tekan IKEA batu kawan So dia akan load Dan ni saya tak guna waste lah Saya akan guna native punya ramalan Dan um, IKEA batu kawan 4 jam Jam <laughs> Dan dia cadangkan kita untuk uh, Charge kat Gentari. Gentari ni Kuala Kangsar ni Sungai Perak Jadi kalau kita klik kat sini 24% charging Kita boleh tukar jugalah Dari bateri berapa nak Tapi Nampak gayanya Kalau kita charge sekejap tadi 23% after charging kita akan sampai kat jantari um, sungai Perak jadi kita akan tekan start dan Ad kat sini nampaknya kita akan 3 minit eh 3 jam 21 minit ok sekarang kita tengah uh, melalui Felda Suharto dalam perjalanan ke IKEA Batu Kawan kat situ ada charger saya tukar plan saya sebab saya nak kalau ikut highway tadi akan extra satu jam berbanding lalu jalan Felda ni so laluan ni pun cantik kat kita dah ke Terong ni kita exit Terong WCE isi Handal rasanya ada kosong boleh masuk ok kita dah mulakan pengisasan so sekarang kita 22% dan dia tengah panjat kita tengah panjat 77% Vehicle ke limit untuk makluman Pengecas dia DC 175kW tapi sekarang ni kita dekat limit 80kW sebab tengah berkongsi Okay, kita dah uh, 51% 99kW uh, kelajuan dia dan kalau tengok kita uh, so 32 minit baru 80% jadi tak apa sebab ni kita tengah shut power uh, dan um, sebab saya pun lapar belum makan kita akan pergi ke Gunung Semanggol kat situ ada charge EV kat situ akan charge kat situ lah dan kat situ dalam 46 kW ok jadi kita dah sampai kat Gunung Semanggol punya rehat dan saya nak tunjuk sekejap kita ada bateri 47% tadi dekat um, Dawisi Itrong 54% uh, 54 7% 7% je tapi ialah sebab jam kan sebab jam dan um, kalau buka map kita ada lagi perjalanan ni uh, jauh lagi nak sampai kalau sampai Ikea terus 37 Tapi sebab saya pun belum makan So inilah dia Okay dah habis makan Sekarang dah 84% Tadi Tadi 47% ha, 47% Jadi yang ha, sekarang kita ada range 356km Tapi pengecasan jadi 18kW Bila saya on kereta ni Tadi masa saya masuk Dia masih mengecas pada 39 Tak tahu kalau dia dah ni Tadi patutnya charging tu Done in 39 Now dia dah jadi 40 minit oh, Lebih kurang lah tapi kita bukan nak habis charge kat sini pun sebab kita nak ke destinasi terakhir jadi jomlah kita ke destinasi terakhir iaitu sekitar IKEA Batu Kawan Okay kita dah sampai ke IKEA Batu Kawan so, 75% 320km berbaki dan kalau kita lihat pada kitanya penggunaan tenaga ke apa hari ni car status trip info inilah dia jadi uh, kita dah memandu sejauh 368.3 5.6 km ni kat Sini saya akan charge penuh dia sebab esok nak pergi jauh uh, Sambil tu Okay ni pengakhiran road trip hari ni lah Rupanya kita boleh tukar unit Jadi yang sekarang ni saya pilih nama certified So semalam habis charge 1% 450 Certified dia adalah 520 So Saya rasa yang certified ni Yang kereta ni punya Standard atau stats lah Dynamic ni ikut pemanduan kita Kalau semalam saya pandu pakai dynamic Hari ni saya nak pakai set certified punya kiraan Saya nak tengok macam mana dia behave macam yang dikira semua lah so sekarang ni 99% 514 atau kalau full 520 tapi ni adalah Ultra Twin Performance EX30 Ultra Twin Performance kalau dia selalu cakap dia punya max range sorry dia punya range adalah 450 dia WLTP lah jadi kita tengok macam dia behave lah saya dari um, Phoenix uh, area yang kawan uh, masa tu bateri 99% dan jarak dalam 514 km saya sampai sini dengan bateri 73% 378 km berbaki dan ini adalah ukuran certified ha, kita kat border Thailand tapi ni kita pinjam so kita tanya dalam apa lah uh, ok saya akan pergi ke majlis tengok pakai pun pakai ni sampai kenduri jadi yang lepas ni ha, yang mencapai mungkin daripada pengkalan ulu ke Ipoh ha, uh, sebab itu mungkin dalam 200-300 kalau bateri sekarang ni 73% mungkin kita akan nganggam sampai ke Ipoh untuk charge lah jadi jom kita sama berjalan pergi kenduri dulu by default dia tak ada macam mode pemanduan eh. Dia tak ada mode pemanduan macam ek ekonomi, sport, comfort ke snow tu semua, dia tak ada. Tapi cara dia menjimatkan tenaga tu, cara dia engage region tu uh, sangat selesa. Saya rasa memang even penumpang pun tak ada motion sickness. Uh, dan um, sebab bila kita lepas macam ni kan, sekarang ni kita tengah dalam 110 km sejam kita pun coasting pun boleh kata mungkin, mungkin ada resistance mungkin ada region, mungkin region ni setakat 5 ke 10% lah kalau nak memahami mungkin tu mungkin sebab mungkin benda-benda tu dia terlalu simplistic lah kalau katakanlah second car handling dia best, pecut dia best, potong dia best saya dapat potong banyak jugalah dah apa dan sebab dia 3.6 saat untuk 0 ke 100, jadi kita nak potong tu kejap je kita potong lepas tu dah lantak lah, lantak pergi jadi kalau katakanlah memang anda memerlukan performance anda memerlukan prestasi punya EV dan anda kaki picit anda kaki tekan kaki anda berat asyik nak tekan je rasa elektrik kan saya rasa dia agak okey kalau katakanlah anda dah selalu banyak bawa EV dan anda betul-betul nak rasa region tu anda kena aktifkan one, one pedal drive lah dan bila anda aktifkan one pedal drive memang anda angkat je anda angkat je pedal tu dia akan terus engage region tapi untuk saya one pedal drive tu dia akan menghilangkan langsung apa coasting dia akan menghilangkan coasting dia akan menghilangkan luncur tu sebab kena ingat bila luncur tu tak semestinya region zero saya tadi masa tuan bukit pun saya nampak region masih ada bukan yang tak ada langsung dan beli ke tak if money is not the issue saya mungkin beli tapi mungkin beli untuk simpan sebagai kereta backup atau kereta kedua lah itulah bila sebut money is not issue ni Memang You kena tunggu duit datang dari langit ke apa ke Dan kalau katakanlah untuk Pendapat peribadi Itulah dia punya Dia ada kekurangan dia yang Bukan untuk Test saya lah Okay test design wise okay Function wise okay Saya rasa software dia pun baik Saya rasa region dia baik Tapi dia tak ada Dia tak ada benda-benda yang lain lah Even kalau Cermin ni pun Tak ada lampu So kalau anda Apa para wanita yang nak beli beli kereta dan mengutamakan nak cermin belampu ha. cermin belampu pun dia kurang ha. tak tahu mungkin kena buka lampu lain ha. dan dia dia punya sunroof pun ada kena guna aksesori bukannya guna yang switch auto ke apa ke jadi itulah harga dia harga Volvo ha. harga dia macam dia siapa beli Mini tu siapa beli Volvo tu ha. boleh kata satu bas lah ok elok-elok kita dah sampai ke KL dan sekarang 84km 16% Tadi masa saya dekat um, Saya charge dekat um, X-Park Sunway uh, Yang Ipoh tu X-Park Ipoh Sunway uh, Saya charge sampai 75% uh, Masa tu 75% mungkin dalam 380 kot, km kilometer apa semua Sekarang saya tinggal 8, 84 kilometer saja, 16% certified Patutnya saya ada dalam 24% on arrival Tapi saya bawa raju Jadi 8% tu hilang lah tapi apa yang menariknya adalah um, Saya bawa um, Macam bawa kereta Petrol Cuma tak top speed lah Dan Dia dapat bagi kuasa Yang banyak Dan kalau katakan kita patah balik kat sini Car status Trip info Jadi kat sini nampak Merah je semua ni lah Dan um, yang ni Purata Maksudnya dari semalam saya dah jalan 882.7km Tapi yang kali ni 165 lah So untuk hari ni je 512.5km Dah saya jalan Dengan 7 jam Dan kita tadi charge dalam 40 ke 50 minit Jika saya tak salah Jadi yang um, Saya boleh kata puas hati lah Kalau kata -kala untuk bawa Laju dan performance dia memang Terbaik Jadi apa pendapat anda mengenai Volvo EX30 Ultra Twin Performance ini? Bagi saya Setelah memandunya Saya rasakan yang Dia dicipta dengan agak apa orang kata kalau bahasa orang putih ni no frills ataupun kalau kata mungkin bahasa mudahnya untuk orang yang tak nak fikir sangat pasal EV dia macam siapa yang beli Volvo ni dia tahu apa yang dia bakal dapat dan um, dari segi prestasi dia bagi saya memberangsangkan dari segi practicality ruangan yang tu mungkin 50-50 sebab untuk harga dia RM228,000 anda ada banyak lagi pilihan yang mungkin kalau dari segi storan mungkin dia kurang sikit dan mungkin mungkin siapa yang beli Volvo ni sama macam orang yang nak beli Mini JCWS mana itu. Yang mana dia ada taste, dia ada selera, dia ada gaya, dia nak something else. Dia nak yang berlainan daripada orang lain, dia nak yang bergaya, dia nak tahu hammer. Ha, lagi dia nak baby blue, dia nak dia nak orang tahu dia pakai Volvo. Saya rasa kalau katakanlah money is not an issue, maybe ni boleh saya consider. Tapi saya rasa kalau anda follow saya punya personal account anda tahu saya nak apa yang sebenarnya lah ok jadi anda bersama saya Ikhwan Aziz untuk satu lagi ulasan EV di Amans teruskan bersama kami untuk ulasan-ulasan ulasan EV yang akan datang bye bye